korang punya UED kat sini lah. Duduklah macam sardina kat sini. Macam mana rasa kelas UED dekat foyer? So far okay je. Okay. Okay, kita masuk. Arifah tak? Terlibat? Okay, Raisa. Pejabat urusan. Yang penting kan? Penting. Beri salam. Jangan lupa beri salam. Tada! Ui, banyaklah tu. Ini apa? Ada kereta kat belakang. Yes. We'll be back soon. Ciao.